Pusingan konflik Palestin-Israel yang bermula pada Oktober 2023 telah meninggalkan kira-kira 37 juta tan serpihan runtuhan di Semenanjung Gaza. Menurut Pegawai Kanan Perkhidmatan Tindakan Lumbung Pertubuhan PBB Perlo Damar, terdapat juga sejumlah besar senjata api yang tidak meletup tertimbus di dalam runtuhan yang menimbulkan risiko kepada kerja pembersihan. What we do know is that we estimate 37 million tons of debris, which is approximately 300 kilos of debris per square meter. 65% of the buildings that have been destroyed are residential buildings. An estimation has been done based on the current number of tons of debris in Gaza. And with 100 trucks, we're talking about 14 years of work with 100 trucks. Angka kematian rakyat Palestin di Semenanjung Gaza akibat serangan Israel yang berterusan meningkat kepada 34,454. Kementerian Kesihatan Gaza berkata, tentera Israel telah melakukan 7 operasi ketenteraan dalam tempoh 24 jam lalu yang membunuh 66 rakyat Palestin dan mencederakan 138 yang lain. Ini menjadikan jumlah kecederaan meningkat kepada 77,575 sebagai tambahan kepada angka kematian sejak konflik Israel-Hamas meletus pada 7 Oktober lalu.